Contoh kat sini tau, sini tau. Benda ni dia. Kat depan-depan aku ni. Dia naik ke arah sini tau. Tak nampak tu. Okay. Dua orang eh. Di mana dengan berapa orang? Dua orang naik. Dia mandi dengan berapa orang? Dua orang, sobat! Dia naik pada arah sini. Kuning. Sobat. Eh, tak ada orang ke? Masuk gudang tu. Itu betul ni ya. Rehat lah. Orang kan biar tu. Orang kan dulu lah. Mungkin ni dah. Hijar. Hijar dah orang. Kosongkan kereta ni. Boleh? Kosongkan bagi dia. Meninggal kau sobat. Kau relax je sobat. Kau akan meninggal sobat. Di mana habis lah? Watch out! Okay, kau tinggal okay? Dia kau mati okay? Meninggal kau sobat. Mana bagi tadi? Nampak tak bagi kat tempat open? Oh, watch out! Watch out! Dia macam nak datang ke location! Fight dia, fight dia! Dia dah tak nak datang ke fight dia! Watch out! Dia undur ya? Dia dah undur! Kamu belakang dia? Bukan. Mata saya dia terhancur-hancur eh. Sobat, sobat. Kulit belakang tu. Kita tarik sikit. Apa itu? Baru lah. Monyet aku ingatkan orang sial. Okay, kau boleh nampak kami. Okay, BK. Watch out. BG, sobat. Timbuk, sobat. Hmm. Apa tu? Berapa? Kat mana dekat mana? Tak ada dekat mana? Watch out! Watch out! Ada sebab. Ada sebab. Dia tengah perang tu. Oh, oh, oh. Pada aku busir tu. Aku busir tu. Tengok aku. Oh. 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 Sobat, sobat. Min, jangan berbual tengah Min. Min, jangan berbual tengah Min. Ada sobat. Tak, aku dah semua. Eh, ada apa? Ada apa? Eh, apa-apa? Ni, tengok aku sini. Watch out! Tunggu, tunggu. Oh, jiga-jiga lah. Aduh, jiga-jiga lah belakang. Sobat, tengah perang sobat sana sobat. Sobat ni tayang, jangan kira satu. Aku pergi kau okey. Kira satu. Oh, jaga dulu je gila. Dia tengah perang area sini sobat. Area kuning sobat. Aku pergi kau okey lah. Okey, mantap, mantap. Batu ni, batu ni. Batu ni. Batu ni ada. Dia semua-semua tu. Dia nak atas bukit tu. Eh, kau jaga kudang ni tau. Sobat. Ceri. Ceri. Mantap. Oh, sobat, dua lagi depan Min sobat. Dua lagi dah dekat sobat. Dua lagi dah dekat. Careful bomb. Aku nak. Okey, satu. Nenek. Depan muka Min. Depan muka Min. Wow. Woi, sobat. Depan muka Min sobat. Lepas sobat. Mantap sobat, belakang kau. Mantap sobat.
Babi dia 5 assist aku. Gila Amin, 7 kill Amin. Ui, 12 Amin. Pergi Amin, pergi Amin. Masuk tu power grid Amin. Bantai. Pantai! Dia ada BS tu. Wah, lawe. Kiri top tak kira. Mantap. Sobat, main sini dulu sobat. Reset dulu sobat. Reset kat sini sobat. Ui, kanan orang. Tu, kanan bawah tu. Ya, kiri. Biarlah, abaikan dia. Abaikan dia. Abaikan dia. Anda, sekenap mana? Jeep aku elok. Kiri dah main. Kiri ada sobat. Naik kanan sobat, naik kanan. Pergi maku kuning aku dulu. Reset dan lekuk. Pergi sekali sobat. Okay. Ya, yeah, aku duduk sini. Okay. Kuning-kuning ada orang eh. Kuning-kuning aku ni ada orang. Kuning aku tak tarik. Langgar sekali. Diam. Tunggu. Hello. Aku... Oh, dalam ni pergi mana? Kena masuk mana kanan? Okey, tak. Tak lawan. Mana. Go sobat. Masuk je kuning dulu. Masuk dalam lubang kuning tu, depan power grid tu. Eh sini kot, makan aku kuning aku. Ah, depan ni ada seorang eh. Ada seorang depan ni. Ada dua. Mantap Amin. Gila Amin. Padu sobat. Sobat memang padu sobat. Mantap sobat. Lu memang padu sobat. Lu memang padu bat. Padu. Kau tak tui. Kau sobat. Oh, kat bawah tu sobat. Oh. Bantai dia. Hantar dua orang. Ini kanan ni sobat. Dua orang. Tak payah lepak. Dengar je. Bantai dia sobat. Sobat pergi bantai dia sobat. Dia dalam circle. Eh sobat. Kalau luar circle, waktu sobat. Aku tinggal rumah. Korang nak tinggal rumah. Ya, aku rasa bukan member dia kat rumah tu. Bukan sobat. Eh, hantarlah dua orang gila. Bantai kuning tu. Clear kata lu, seorang je pun. Bantai je. Lepas apa. Bantai je. Sobat. Tengah perform sobat. Pergi bantai je sobat. Dia kena pom mewah atas. Aku yang pom lah. Oh, ya. Ada pun. Cek lah. Aduh sobat. Salah parking kereta sobat. Kena ambil kat belakang balik kereta sobat. Boleh main bawah ni sobat. Santai sobat. Boleh main bawah tu. Buat benteng terus. Watch out. Buat benteng kiri. Baik pergi kiri dia. Pergi kiri buat benteng bawah. Situ boleh main tapi ada sampai lagi. Boleh benteng terus sobat. Okey sobat. Straight lagi. Okey sobat sini. Sini depan ni. Okey sobat. Cukup sobat. Okey. Terus. Hancurkan dulu sobat. Mantap. Budak sama mati, jaga kiri sobat. Maka kuning sobat. Semua belakang. Sertakan maka kuning sobat. Go. Follow item sobat. Mantap. Kepu. Boleh suap kanan sikit. Boleh suap kanan lagi. Weh, dia tengah perang. Suap kanan terus. Suap kanan terus sobat. Kiri atas sobat. Go sobat. Bantai semuanya sobat. Mantap sobat. Pini. Nak kena KS. Bantai terus. Naik atas bukit belah kiri. Naik ke pokok. Mantap. Seorang turun bawah. Kanan. Seorang turun bawah kanan. Mantap, dah hantar sobat. Satu lagi satu skor sobat. Sobat, bantai je sobat. Sobat. Lalu. Kutatu. Lagi ke dalam pondok sobat.
Depan kau dah step? Ha? Dalam pondok lah. Ni yang healing tadi. Ni yang healing. Dia push. Mantap sobat. Santai. Sorry. Settle dulu. Diam. Kau boleh diam tak? Dia punya. Mantap sobat. Mantap sobat. Boleh buka kiri balik terus sobat. Biar Mi angkat sobat. Sobat. Mantap sobat. Mantap lah sobat-sobat sekalian. Thank you. Mantap sobat-sobat. Cherry, pergi buka kiri tu Cherry. Buka kiri tu Cherry. Cherry, nanti kau terlepas peluang Cherry. Cepat Cherry, timing Cherry. Kiri Cherry, main kuning, boleh main Cherry. Boleh Cherry, boleh. Standby reply Cherry. Mantap Cherry. Mantap Cherry, buat benteng terus. Last kali ni buat benteng ah. Mantap. Cherry. Mantap Ciri. Dalam ni ada. Lagi enam lagi. Confirm. Dalam kau ni ada. Ada. Dalam tu. Confirm ada dalam tu. Pam Ciri sobat. Ada. Dia ada dalam. Dalam. Dekat dalam Ciri. Ciri dalam tu. Alah Ciri. Mantap Ciri. Dah mati. Okey, 3-4 kau. 3-4. Tak apa, santai sobat. Tak apa. Boleh main. Min boleh masuk kanan. Boleh masuk kanan. Kau dah okey sini, Min. Gila, Min. Sini. Sobat. 3-4, sobat. 3-4. Jangan kalah, sobat. Kiri. Boleh mantap tu. Okey, kau settle kanan. Cherry. Buka kanan terus. Kanan dia orang buka ke Cherry? Kanan sekali. Alamak, sobat. Dia dapat buka kanan. Sobat, dia chicken lah sobat. Sobat kena bantai kanan ni sobat. Belakang pokok. Belakang pokok tu biar dia keluar. Mantap lah sobat. Ada orang nak push kanan seorang. Mantap, kanan. Dalam semua kanan. Belum. Ludu kiri tu. Lulu. Watch out. Alah sobat. Aku pergi yang belakang aku tu anjing. Alah sobat. Aduh. Wah, sobat banyak. Aduh. Alah sobat.